Tapi masalahnya, kalau lepas bersin orang selawat, Ibnu Umar tegur kerana tak ada dalil yang menyebut lepas bersin kena selawat. Begitu juga dalam bab ni, lepas tarawih selawat, ada tak dalilnya? Tak ada. Maka alasan yang sama. Orang yang kata tak boleh selawat ni gila babi. Jangan ikut. Kalau dia kata dia ustaz, bukan ustaz, memang bodoh, memang tak mengaji. Pasal dijawab oleh ulama besar-besar. Ulama dulu tak usah kira dah. Nak jawab, nak khabar ni ulama moden. Sesuatu ibadah yang umum, apabila kita menetapkan had dan kaifiatnya, dan kita tentukan masanya, dan kita menganggap bentuk dan kaifiat itu mempunyai fadilat yang khusus, maka ia termasuk dalam bid'ah. Maksudnya? Buktinya apa? Buktinya, selawat antara tarawih ni, cara selawat macam tu kita tak baca pada tempat lain. Pernah tak tuan-tuan, lepas daripada zuhur, lepas daripada asar, lepas wirid, tuan-tuan baca selawat yang macam tarawih tu pernah? Tak pernah? Tak pernah kan? Sebab kalau tuan-tuan baca, orang kata apa? Gila ke apa dia ni? Kan? Itu bahasa kasar lah. Maksudnya, tuan-tuan telah mengkhususkan satu bacaan dalam tarawih yang tidak ditunjukkan oleh Nabi. Ustaz ni halanglah orang nak selawat. Biarlah orang nak selawat. Tuan-tuan, macam ni. Katalah, ada seorang bersin depan tuan-tuan. Dia bersin. Acum. Dia sebut, Alhamdulillah, wassalamu ala Rasulillah. Alhamdulillah, dan salam ke atas Rasulullah. Tuan-tuan pun tengok dia, lain macam bacaan dia ni. Biasa orang bersin sebut apa? Alhamdulillah. Tapi ditambah, wassalamu ala Rasulillah. Salam, selawat dan salam ke atas Rasulullah. Tiba-tiba datanglah orang macam saya ni. Datang saya kata, bagus selawat tu, tapi selawat tu bukan di situ. Nabi tak ajar selawat macam tu. Nabi tak ajar bacaan macam tu lepas bersin. Nabi ajar alhamdulillah. Nabi ajar lepas bersin bukan selawat, lepas bersin sebut alhamdulillah. Lucu Ustaz ni Agak-agak ya. tuan-tuan nak marah tak orang macam saya yang tegur tadi ni? Gak ada contoh yang lebih baik tah. Kok bersin gitu. Siapa marah? Angkat tangan. Agak-agak jangan, bukan nak marah saya ni tak. Saya tanya aja. Kalau ada orang bagi teguran macam tu, agak-agak tuan-tuan. Agak-agak tuan-tuan, orang yang menegur macam ni elok. Elok ke tak elok teguran ni? Elok? Selawat tu. Contohnya bersin Elok ya. kan? Ke tak tahu? Disamakan dengan solat. Saya tak confident nak jawab Ustaz. Lucu sih Ustaz ni Nampak ya. macam tak elok. Tapi sekejap lagi kalau aku jawab tak elok, aku kena balon pula kan? Kejap, nanti saya jawab soalan dulu ya. Saya bagi habis dulu. Tuan-tuan tahu tak siapa yang ucapkan jawapan itu? Siapa yang tegur orang yang selawat atas Nabi lepas bersin tu? Siapa tegur? Agak-agak. Sahabat Nabi yang namanya Abdullah bin Umar. Sahabat Nabi yang namanya Abdullah bin Umar. Maka sebab itu, dalam bab agama ini, dia bukan kira aku suka, maka aku buat dalam ibadat. Tak. Dia ada disiplin. Okey? Jadi kalau Allah malaikatahu yusalluna ala nabi itu letaknya itu di mana kira-kira? Soalan tu Pertanyaannya menarik jemaah ini ya. Apa salah tertentu dibaca ataupun selingan ini setelahnya tarawih dan istirahat untuk meningkatkan lagi tenaga baca salawat kira salah ke? Itu saja. dia begini. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Ya betul. Allahumma salli ala Muhammad, ini selawat yang bagus. Tetapi selawat ini dia bukanlah maksudnya terikat dengan waktu yang tertentu dan kita ikat seolah-olah macam ia ada dalil dan nas. Begini,
saya sebut. Pertama tadi, saya tanya, selawat tarawih ini ada tak dibaca di tempat yang lain dengan bacaan yang sama? Kalau di majlis saya rasa banyak yang baca. Tak, di tempat yang selain daripada tarawih dengan bacaan Allahumma salli ala Muhammad wa habibina wa syafi'ina wa dhukhrina wa maulana Muhammad, di tempat yang selain pada tarawih ada tak? Ya? Ha? Ya? Tak, selain daripada tarawih. Lepas zuhur ke lepas asar ke ada? Maka sebab itu tidak ada bentuknya. Itu yang saya sebut tadi. Maka sebab itu kita kembalilah kepada asal. Seperti mana tarawih di zaman Nabi, macam itulah yang patutnya kita buat. Itu yang saya nak bagi tahu pada tuan-tuan. Tak apa, kita boleh berbeza pendapat. Lepas saya balik, tuan-tuan nak buat? Okey. Tuan-tuan buat, saya tak ada masalah. Kerana saya telah menyampaikan maklumat. Saya telah menyampaikan teguran yang sama yang pernah Ibnu Umar, Abdullah bin Umar beri teguran kepada orang yang membaca selawat setelah bersin. Bukan kita nak halau orang selawat. Selawatlah bila-bila pun. Tetapi mengikat selawat pada waktu yang tertentu seolah-olah dia ada dalil di situ. Ini yang problem. Seperti mana orang yang selawat lepas bersin. Adakah Ibnu Umar larang orang selawat? Tak. Tapi dia nak bagi tahu, selawat di situ secara khusus bukan tempatnya. Sin itu tak sesuai, bagi saya pun tak sesuai. Apa dia? Bagi saya pun tak sesuai. Sin apa Tak ada orang Melayu bersin, baca alhamdulillah salawat tak ada. Ustaz. Betul. tak sesuai. Kenapa kok dibandingin dengan sholat sih? Agak Ni, lucu tuan. ya. Saya memanglah tak ada orang Melayu bersin dan selawat. Tapi kalaulah ada orang selawat lepas bersin pun ditegur. Selawat lepas tarawih patut juga ditegur dengan alasan yang sama. Kalau ada dalilnya saya okey. Kalau ada dalil, Nabi berselawat lepas tarawih, ramai-ramai angkat suara dengan satu bacaan yang khusus, saya okey. Saya tarik balik pandangan. Tapi masalahnya, kalau lepas bersin orang selawat, Ibnu Umar tegur kerana tak ada dalil yang menyebut lepas bersin kena selawat. Begitu juga dalam bab ni, lepas tarawih selawat, ada tak dalilnya? Tak ada. Maka alasan yang sama. Alasan yang sama. Maka sebab itu saya mengatakan begitulah. Tuan-tuan tak apa. Lepas ni jangan marah je nanti. Tuan-tuan mesyuarat balik. Kan? Kalau tuan-tuan kata ustaz ni tak sesuai mengajar sini, saya pun Ustaz, memang kami buat Ustaz. tak ada masalah. Kami ada Syafi'i Ustaz. Dan Memang kami buat Ustaz. Imam Syafi'i buat. Kami memang buat di sini. Imam Syafi'i buat. Di sini memang kami buat. Di sini memang kami buat. Dah, tadi kata imam kami Imam Syafi'i buat. Kami Syafi'i ustaz. Kitab Syafi'i mana yang kata buat? Di sini kami memang buat. Bukan Syafi'i lah. Kalau bukan Syafi'i okey lah. Mana masjid surau ni bukan Syafi'i lah. Maksudnya dalam bab ni bukan Syafi'i lah. Mungkin kita beza nakoda Ustaz. Ya? Mungkin kita beza pendapat. Ya, ya. Tapi bukan jangan sebut Syafi'i. Kerana mazhab Syafi'i pun tak sebut. Selawat antara tarawih. Selawat antara tarawih. Tak ada. Selawat antara tarawih zaman Nabi tak ada. Setelah dia wafat baru ada. Tapi setelah dia wafat pun tak tahu bila dia ada. Tapi sebab di Nusantara aja ada. Kalau tuan-tuan pergi ke Malaysia, ya? Ya? Saya tak tahu. Patutnya tuan-tuan yang tahu, kerana tuan-tuan yang amal. Saya kena tanya tuan-tuan, daripada mana tuan-tuan ambil? Ha? Biasa itu Wahabi Ustaz. Ya? Biasa yang membid'ahkan orang itu Wahabi biasa. Takkanlah Abdullah bin Umar pun Wahabi. Takkan Abdullah bin Umar pun Wahabi. Jemaahnya ini pinter mandi Iyalah ya. bersin, selawat selepas bersin dengan selawat selepas tarawih. Dua-dua tidak ada dalil. Itulah tadi ya
penyampaian pengetahuan dari Dr. Rora ya mengenai membaca selawat di antara tarawih ya. Yang mana Dr. Rora ini menyampaikan bahwa membaca selawat di antara sholat tarawih itu adalah bid'ah ya teman-teman. Karena beliau mempunyai referensi, mempunyai dasar ataupun mempunyai dalil bahwasanya dulu ada orang yang membaca selawat setelah bersin ya. Maka ada yang mengatakan bahwa itu tidak boleh karena bukan tempatnya, dan dulu tidak ada dalil dari Rasulullah SAW dan seperti itu. Dan saya agak berat sih karena beliau itu menyamakan bersin dengan sholat tarawih itu seakan-akan dihukumi sama karena tidak punyai referensi ataupun tidak ada dalil dari Rasulullah. Ya kalau memang ketika bersin itu dilarang sih membaca salawat mungkin sah-sah saja ya. Tapi kalau disamakan dengan seperti setelah sholat tarawih itu dalilnya diratakan dengan itu nggak tahu juga. Saya seorang orang yang bodoh, itu agak lucu ya kalau menurut saya. Soalnya perbandingannya itu seakan-akan tidak sebanding lah untuk dibandingkan ya teman-teman. Itu menurut saya. Dan mungkin teman-teman mempunyai pendapat yang lain, silahkan komentar di bawah ini. Dan kita akan melanjutkan pandangan dari Ustadz Azhar Idrus ya. Karena Ustadz Azhar Idrus ini bisa dijadikan salah satu rujukan ya, salah satu patokan ketika kita mempunyai permasalahan ataupun mempunyai pertanyaan yang mungkin belum kita ketahui. Dan seperti apakah mungkin Ustadz Azhar Idrus ini mempunyai pandangan, seperti apakah pandangan beliau. Nah di sini saya sudah siapkan juga videonya. Seperti biasa, jangan lupa buka mata, buka telinga, dan buka hati. Bismillahirrahmanirrahim. Don't go anywhere, stay here and check it out. Saya keliru. Ada orang kata tak boleh selawat antara solat tarawih. Tapi sujud kita buat. Baik. Dia kata ada ustaz kata kalau kita tarawih tak boleh selawat. Tapi dia tengok semua masjid buat. Padang dah lah. Betul. Pertanyaannya bagus. Orang yang kata tak boleh selawat ni gila babi. Jangan ikut. Kalau dia kata dia ustaz, bukan ustaz, memang bodoh, memang tak mengaji. Pasal dijawab oleh ulama besar-besar. Ulama dulu tak usah kira dah. Nak jawab, nak khabar ni ulama moden. Membuka kitab Syiah ni, Atiyah Saqar, dalam kitab Ahsanil Kalam. Dia kata barang siapa yang berselawat antara solat tarawih dengan solat tarawih, maka dia adalah dapat pahala. Dan barang siapa yang tidak berselawat, solat tarawihnya sudah pun sah. Dua-dua betul belaka. Lagi tu ulama besar. Syekh Atiyah Saqar ni siapa? Pakar dia Rais Lujnah Fatwa Universiti Azhar. Dalam Universiti Azhar ni dia ada majlis fatwa yang bertaraf mufti, lebih kurang 8 orang ulama besar. Dilatih seorang pemimpin namanya Rais. Maka Syekh Atiyah Saqar ni Rais, ketua bahagian beri fatwa. Fatwa dunia ni orang pakai fatwa Mesir dengan Azhar, orang pakai fatwa Al-Azhar lagi. Kerana fatwa Mesir biasa cenderung pada kerajaan. Faham? Dia gitu. Dia jawab siapa yang selawat boleh pahala. Mari kita baru 4 tahun ngaji Nabasiti kata tak boleh dah. 4 tahun baru ngaji. Allah kita Jurumiyah tak boleh baca lagi. Faham lagi nak awak kau ni, jangan dengar. Ni dia panggil puak Wahabi bodoh. Banyak dalam Facebook lu ni. Tak boleh selawat, tak boleh tu, tak boleh ni. Ni puak sesat lagi menyesatkan. Dah? Hati-hati. Golongan-golongan ustaz-ustaz ni adalah penyokong parti sekular tegar. Mereka duduk di belakang mencari habuang ringgit, mendiamkan kejahatan dan kezaliman kerajaan. Tapi dalam bab ni, bab-bab khilafiyah, mereka naik cagang. Dalam bab nak lawan pemerintah, tak. Mereka akur. Dalam bab pemerintah dia kata tak boleh kita lawan kerajaan. Zalim pun kena diam, kena sabar. Ni golongan jahat.
Sebab apa tak boleh pakai ustaz-ustaz ni? Yang jawab ulama besar-besar dah. Selawat pun boleh, tak selawat pun boleh. Surah ni tak mau selawat, silakan terawih. Surah depan tu nak ada selawat, silakan. Boleh pahala belaka. Surah ni pula tak ada selawat, ada tazkirah, boleh juga. Surah ni tak ada tazkirah, buat ceramah, boleh juga. Hak masjid depan tu tak ada terus terawih, tok imam main pipong dengan tok Bilal, tak ada masalah kau. Tak dosa belaka pun. Faham? Islam ini mudah, jangan permudah-mudahkan. Ni tak boleh ziarah kubur pula hari raya tu Bik. Ni pok-pok Wahabi gila. Memang gila. Pasal apa? Ngaji sikit, lepas tu nak buat pandai. Bila kita khabar patua dia aja dengar. Dia kata tak boleh ikut ulama. Tok pun tak boleh ikut ulama. Bayang dia boleh ikut pula tok guru dia. Jadi hati-hati pok-pok gini. Banyak duk cakap dalam Facebook lah ni. Menyusahkan orang ramai. Tak boleh tahlil. Tak boleh pakai qasidah. Tak boleh pakai selendang ni ridak atas kepala bau. Tak boleh ambil berkat lah dengan baju Nabi apa. Ilmu tak ada. Ilmu sikit. Itulah tadi ya teman-teman penyampaian dari Ustadz Adhar Idrus ya, ketika ada pertanyaan yang sesuai dengan permasalahan yang sudah kita ikuti dari tadi ya, yang mana Ustadz Adhar Idrus itu membolehkan membaca selawat di antara sholat tarawih ya, karena ada ulama yang berpendapat dalam kitab yang beliau sampaikan tadi. Dan jujur saya tuh lebih suka terhadap apa yang disampaikan oleh Ustadz Adhar Idrus itu ya, tidak memvonis bahwasanya seakan-akan memberatkan sebelah ya. Kalau Ustadz Adhar Idrus itu kan yang mau baca selawat ketika sholat tarawih silahkan, yang nggak mau baca selawat ketika di antara sholat tarawih itu nggak apa-apa juga, sholatnya tetap sah gitu. Dan itu merupakan pilihan yang sangat membuat kita itu lebih rileks lah terhadap permasalahan-permasalahan ataupun kebiasaan-kebiasaan yang sudah ada di masyarakat. Sebetulnya Dr. Rora itu menurut saya itu mempunyai niat yang bagus ya, karena Dr. Rora itu juga menyampaikan, saya ini cuma menyampaikan bahwa dulu itu ketika pada zaman Rasulullah itu tidak membaca sholawat di antara sholat tarawih ya, dan teman-teman mau baca sholawat tetap nggak apa-apa, saya cuma menyampaikan begitu kata Dr. Rora tadi. Cuma di sini tuh seakan-akan dokter itu cara penyampaiannya itu agak menitik beratkan lah, seakan-akan menjadi suatu permasalahan yang sangat seakan-akan menjadi permasalahan yang sangat mengganggu mungkin ya, karena beliau itu lebih menekankan orang yang membaca sholawat di antara sholat tarawih itu karena tidak ada referensi ataupun tidak ada dalil dari Rasulullah, seakan-akan itu beliau itu memberatkannya, karena di sini terjadinya letak permasalahan ataupun pandangan pendapat. Dan teman-teman silahkan, kalau saya sendiri sih tetap seperti apa yang disampaikan oleh Ustadz Adhar Idrus, yang mau sholawat di antara sholat tarawih silahkan, yang nggak mau sholawat ya nggak apa-apa juga, nggak mengganggu ataupun nggak membatalkan terhadap sholat tarawih kita. Itu ya teman-teman. Dan saya suka dengan pandangan-pandangan para tokoh-tokoh, sehingga membuat saya itu juga lebih banyak referensi dalam hidup. Dan apabila ada kesalahan khususnya kepada saya sendiri, mohon diberi teguran di dalam komentar, mohon bimbingannya juga, karena saya juga manusia biasa yang tidak lepas yang namanya salah dalam kehidupan. Dan saya kira program ngaji bareng pada kesempatan kali ini saya cukupkan. Mohon maaf apabila ada kesalahan. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.